Cerita Pagi Sarawak dari Kuching kali ini membawa kita untuk mengenali busana tradisional wanita etnik Kayan yang kebanyakan daripada kaum ini mendiami kawasan hulu sungai di kawasan Baram, Belaga, Tubau dan kini ramai juga menetap di bandar-bandar besar di Sarawak. Busana wanita etnik Kayan terkenal dengan hasil kerja yang teliti dan rumit kerana diperbuat daripada manik-manik halus serta labuci yang dijahit mengikut ukiran ikang. Selain ia berwarna-warni, ditambah lagi dengan aksesori busana yang lengkap menjadikannya bertambah menarik. Biasanya busana ini dipakai semasa majlis-majlis keramaian. Seperti yang kita tahu, busana kaum Kayan ini sering digunakan semasa perkahwinan tradisional dan ia juga boleh dipakai semasa perayaan sambutan peringkat negeri, contohnya sambutan ulang tahun TYT. Dan kita boleh melihat Kelab dan Persatuan dan juga Badan Bukan Kerajaan NGO akan mempersembahkan dan menggayakan full kostum ini semasa aktiviti perarakan. Dan selain itu juga semasa majlis makan malam untuk sambutan hari gawai, kita akan melihat wanita-wanita ataupun gadis-gadis orang ulu akan mengenakan busana ini pada malam tersebut. Seiring dengan perubahan zaman, busana wanita etnik Kayan turut mengalami sedikit inovasi dan transformasi terutama dari segi penggunaan kain, rekaan corak, motif sulaman serta jahitan, namun masih mengekalkan ciri-ciri keasliannya yang mengutamakan manik serta labuci sebagai bahan asasnya. Dan selain itu juga seperti anda lihat, pakaian yang sepakai pada hari ini merupakan kontemporari. Ini merupakan selaya dan ini merupakan teksa dan ini adalah iseng dan ini adalah lavong. Dahulunya, pakaian ini biasanya dipanggil basung ta'ah dan ia merupakan baju tanpa lengan dan kain dihias dengan manik-manik halus. Seperti yang anda lihat di sini, ini merupakan ta'ah. Ta'ah asli yang telah dijahit sendiri oleh mendiang nenek saya pada 50 ataupun 60 tahun yang lalu. Ini adalah ta'ah yang diperbuat daripada manik labuci. Ini merupakan yang dihasilkan pada tahun 90-an ke atas yang terbaru. Selain itu juga, ini juga merupakan pakaian bagi wanita. Beberapa tahun kebelakangan ini, ramai mereka, terutama mereka muda, mula memberi nafas baharu dengan menyuntik unsur-unsur moden kontemporari pada hasil rekaan mereka dan ini menjadikan busana tersebut turut digemari oleh masyarakat lain. Seperti mana kaum lain yang terdapat di negara ini, Kayan merupakan etnik terbesar dalam komuniti orang Ulu, memang terkenal dengan adat, budaya serta tradisinya yang tersendiri dan ia masih diwarisi sejak berzaman hingga ke hari ini. Cerita Pagi Sarawak untuk Selamat Pagi Malaysia.